Eh, cici siapa? Holy shit. Mabuk, mabuk dah, mabuk dah, mabuk dah. Gila plagi. Alright guys, I am back at my village, you know what I'm saying? But I am here, okay, but like with him, like with him, like with him, no, blah, oh, you like with him, you only back, We are going to cut some woods, going home, back to home, so we can cook some rice. Hey, hey. Guys, what are you doing? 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 You remember that shit. Jurah kamu wah, hai kita tak lagi. Bana mi ba, jurah kita lah lah punya pun ni. Bana ni tu, lah lip lawi ya. Ada. Ha, jalan. Kebin aku lah lah, lek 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 di mulai. Wah lagi. Lelu lelu, lelu nama. Mati dah kali. What a day there. Tell us how the Superman. Hey Superman. Let's go Superman. Superman ni joker ba. Dan ni kemali. Ha, Superman le tolak dia dai. Superman le tolak dia wali. Lega. Lega tu ada dah nak buat. Eh, Superman. Ketemu, ketemu. Oke, dah lah. Ya, dah lah. Aha. Ni sini aja lah. Kedua. Ah, kedua tu lah cari ya, nane. Titi ya, titi ya. Walau kau biar wad, kau dah sini aja lah. Bala. Nanti di sini apa? Nanti oleh Amerika. Nanti di oleh Amerika. Nanti di sini apa? Ini yang tak ada kau beli lah. Tapi ya, di oleh Amerika, mana lagi? The Korea, the cook. Offline, a level level. Do me, yan. Okay. You know nothing about that shit. You know nothing. Do I do a massage? Kau asyik mula bayi mana? Kau asyik mula bawa apa? Kali lagi, guys. Kalau hepa, lepo dah ni. Kau tu nak? Dok kau jual. Ibuat ke air nanti air siapa? Mereka ni. Siapa? Iya, gua bayar. Tidak boleh. Tidak boleh. Nalok. Ini apa? Tidak ada semua. Apa ni sahul dia? Ha? Sahul. Terbaik ada. Ya ni lah. Ya apa boleh semua. Dua dua terlebih. Ia pun kita rukun juga. Tidak nampak. Ia dua. Iwe. Macam ni. Ia cuma kena tukar kau ada lo. Siapa yang buat? Apa kau? Ah, takut. Weh, tu baru kelopan. Ah, macam ni. Salam muih kili, salam muih kili. Ni ada muih. Kalau elok ni, ijo lah, ijo ramu ya. Hahaha. Kau mana dia? Hai, hai jauh kamera apa yang jauh ni? Lo lah, ni jauh ni lampu itu ya, itu jauh jenah. Mewah. Mewah. Ibu ni tidak mulu tamanya. Hah. Jadi sih. Apa sih nama dek?
Guys, what you know about that? My baggy America a lot of people think we care about. Yeah. I don't even know, guys. I don't even know. What do you do that here? You pull up. I'm so damn Tia la chili. Go home. Go home. Jala, ha. Teri tewara. Tewara. We. Oleh besi ba. Hello. Dan mai la. Klo a khola. Ni klo ba khola. Kiko. Kiko. Ole la kiko menya ko. Hello. Hello. Đưa nó đâu mẹ, nó qua bắp lại. Dạ. Dạ. Đưa lên đi mà. Đưa lên nó mi lên. Nó mi lên. Năm nào lọt, nó thì bỏ. Ơ, thì bỏ. Lên cái này, nó thì bỏ. Lên cái này, nó thì bỏ. Kìa nó, bắt kìa mẹ. Bye bye. Good night. See you tomorrow. Guys, this is my village. This is where I lived for a little bit. Yeah, I'm actually not from this village. I was born in a different village, but this is where my family's from. My mom, my dad. My dad's village. But my mom lived here for the longest time, and I met my dad, and yeah. Guys, I'm going to get more platter. What do you mean? I'm going to get platter. I'm going to get platter. What you know about that shit? Come on, copy of what? Hey, you look up your life. I'm not sure what I'm saying. I'm not sure what I'm saying. I'm not sure what I'm Shut up. Going somewhere. Bye bye.